sekian ikon. Hai. Ikon kalau kau sini sini semua dah tahu ikon ni semua. Jadi ikon boleh menyanyi. Okay. Dan cuba tahu apa 5 perkara yang orang tak tahu tentang ikon. Okey, 5 perkara yang orang tak tahu tentang saya. First, saya tak boleh main muzik. Saya tak boleh main gitar, saya tak boleh main gitar lah. Okey, macam keyboard tu boleh sikit-sikit lah. Okey, lagi saya suka tengok semen. Saya pantang kalau rambut saya macam ni, saya akan usik-usik rambut. Saya buat benda tu. Lagi saya suka makan, saya buat makan walaupun saya kurus tapi saya buat makan. And last sekali, saya pendiam kalau saya tak biasa dengan orang tu, tapi bila saya dah biasa dengan orang tu, saya akan kecoh lebih pada orang tak kenal saya. Jadi saya akan keriau lah. Siapa artis yang Ipoh jadikan sebagai ikon dan kenapa dia? Okay. Bagi saya, artis yang saya jadikan sebagai ikon ialah Afghan. Sebab Afghan ni dia, bagi saya, dia ada ballad song, dia ada pop song, dia ada lagu slow, lagu rancak semua. Dia complete lah. Dia boleh buat semua jenis lagu. So saya jadikan dia sebagai ikon saya lah. Okay, kepada semua penyokong dan peminat saya, Ikon Nation dan semualah. Okay, saya nak cakap yang terima kasih sebab selama ni korang sokong, korang undi, korang datang support dekat konsert apa semua, korang tak identity support. So thank you so much. And jangan lupa follow saya di Instagram ikwan.official. Itu official saya punya account lah.